Allah, Alhamdulillah kita pun telah jelajah uh, petikan surah kita bersama tadi dan Alhamdulillah mudah mudahan Allah berikan kita kekuatan, iman dan termasuklah juga kekuatan fikiran uh, dan yang bercakap tentang fikiran ni kita nak berikan kekuatan mental kita kita nak belajar hari ini bersama dengan mental health advocate kita ataupun Aiman Amri atau Aiman Psikologi dalam sosial media Assalamualaikum Tuan Aiman Waalaikumsalam Warahmatullahi Apa khabar? Alhamdulillah sihat. sedikit penat. Masya Allah. Jadi pagi ni kita nak healing-healing sikit iaitu berikan ruang untuk dirimu. Dan kita lihat... Um, beberapa siri uh, apa yang berlaku dalam negara kita cukup menakutkan, merisaukan sebenarnya apabila kita melihat beberapa perkara yang uh, membunuh isteri, yang menikam orang. Ada juga yang ada keadaan yang tertinggal anak dalam kereta sebab keletihan. Uh, terlalu banyak sangat tugasan yang nak perlu kita pikul Terlalu banyak sangat perkara yang nak difikirkan um, Semuanya kerana kita risau Kita nak memenuhkan keperluan harian kita Jadi Tuan Aiman, hari ini kita nak selalu dengar juga Alah hidup ni keras kalau kita kita kena kita kena kuat kita kena lawan kita kena banyak berkorban tapi kadang kita ni ada had dia kekuatan mental kita ni ada ruang-ruang untuk kita berikan uh, masa untuk diberi hak seketika jadi boleh tak kita belajar hari ini bahawasanya kita mendengar merujuk kes baru, baru ini tentang yalah bayi yang tertinggal dalam kereta atas sebab uh, ibunya sangat sibuk sangat banyak kerja dan kelesuan, exhausted dalam bahasa Inggerisnya dengan izin jadi kita nak tahu kita tak tahu apakah um, sebenarnya yang berlaku dalam hidup mereka. Boleh tak mungkin Tuan Aiman kongsikan uh, betapa pentingnya rehat untuk mental ini. Atau ruang untuk kita beri diri kita masa untuk kita bertenang seketika. Okey. Pertama sekali sebelum kita lebih panjang. Saya rasa uh, kita sampaikan simpati dan takziahlah kepada keluarga arwah. Hmm. Sebab... Kita nak cerita sepanjang lebar pasal teori psikologi pun But in the end adalah melibatkan seorang ibu dan ayah Yang telah kehilangan anaknya kan Dan hmm. saya percaya tak ada ibu yang nak anak dia meninggal Betul ha, Jadi Tepat kan, sekali. bila tengok hmm. Tengok reaksi Kesian. netizen yang mencaci Memarahi Testah kan Ada yang kata kalau akulah kena macam ni Kalau akulah kan Aku okey hmm. je ha, Ini hmm. antara benda yang bahaya Sebab daya tahan mental macam tuan kata tadi kan daya tahan mental kita semua berbeza-beza. Yeah. Kalau kita ambil fizikal sekalipun. Mm. ada orang boleh angkat 50 kilo. Ada orang boleh angkat 100 kilo. Ya. Yeah. So daya fizikal pun dah berbeza, daya mental ataupun dalam bahasa Inggeris kita panggil mental resilience mm. ataupun definisi apa ni translation terjemahannya kita panggil adalah the ability to bounce back. Kemampuan untuk kembali semula ke keadaan asal selepas melalui sesuatu tekanan. Baik. So, mental resilience setiap orang tu berbeza dan benda ni boleh ditambah dan diasah. Faham. Faham. Masya Allah. Yalah bila tuan cakap macam tu, bila tengok netizen punya komen tu, ya Allah, kadang dan keadaan begitu ada lagi yang sangat melukakan ya uh, kalau aku itu perkataan ni kalau aku kalau aku ya tak jadi lagi kat kita kita boleh bercerita dan boleh bercakap naus bila mizalik semoga Allah lindungi kita daripada perkara, perkara tersebut mungkin tuan juga boleh kongsikan um, bahasanya bahawasanya kalau kita faham hari ni kita ada keperluan dengan ialah kita mungkin dari segi bahasanya uh, kos sar hidup begitu tinggi kita nak sekolahkan anak nak hantar anak uh, ke tempat Uh, Subhanallah pengasuh... Lepas tu kita nak bayar bil... Itu, ini dan sebagainya... Jadi kita kerja lebih masa... Kadang kita tak sempat rehat... Sabtu, Ahad pun tak ada... Burn out... Kita dah... Terbakar emosi dan fikiran... Jadi macam mana kita nak fahamkan... Apakah tanda-tanda... Kita nak burn out... Daripada segi apa yang kita lalui... Dalam kehidupan harian kita... Okay... So burn out ni kalau dalam bahasa Melayu kita panggil lesu upaya kan hmm. Iaitu di mana keadaan bila Kita punya physical dah habis uh, Emosi pun dah habis uh, Ibaratnya macam Kita ni naik kereta daripada Kuala Lumpur nak pergi Johor Lepas tu member kat sebelah pula tengok kita punya minyak dah habis Instead of dia cadangkan kita isi minyak Dia kata apa uh, Kau boleh ni drive sikit lagi nak sampai kan Teruskan kau kena positif, Boleh sampai Johor, boleh sampai Johor padahal minyak dah menyala dah waktu tu hmm. ha, so itulah analogi mudah nak gambarkan burn out dan antara petanda yang kita boleh nampak eh, burn out ni adalah yang pertama kita boleh nampak orang tu dah, hil dah mula hilang spark ha, dia dah mula hilang rasa macam kerja pun dah malas hmm. uh, berhadapan dengan anak pun dah tak ada spark, dah tak rasa enjoy Ha, sebab apa? Sebab dia punya tekanan tu sentiasa ada depan dia iaitu kerja, assignment ke, apa ni, meeting dekat tempat kerja. Even kadang-kadang dengan anak pun boleh jadi punca burnout hmm. sebab dia adalah kerja sepenuh masa. Ha, tu itu antara def, apa petanda paling besar lah iaitu di mana kita rasa macam hilang spark. Kita panggil rasa kosong emptiness. Hmm. Ha, kemudian yang kedua adalah apabila kita dah mula jadi emosi tu mudah terlebih sensitif. Baik. Ha, semua benda, semua, benda nak marah, semua benda nak geram. Orang orang putih panggil irritated lah. Ha, irritated macam, ha, eh, semua benda nak backhack. Ha, itulah. Hmm. Tuan, kalau kata contoh kan, kita sebagai seorang umat Islam, kita ada pegangan. Bahawasanya Rasulullah SAW berdakwah hari-hari setiap masa. Um, Rasulullah SAW juga uh, diuji di dengan pelbagai ber tekanan dan tekanan cukup besar dan menjadikan contoh untuk kita Adakah kerana kita ini terlalu manja uh, dan kita biasa disogokkan dengan uh, terma-terma burn out burnout burn out, burn out dah sini, uh, ini ada ciri-ciri burn out Dan jadi kita mudah untuk mengklasifikasikan diri kita sebagai burn out Sebenarnya kita boleh lakukan tu. adakah itu juga sisi pandang mungkin kita perlu lihat? Okey uh. Untuk membandingkan kehidupan kita dengan Rasulullah uh, Saya percaya jauh berbeza lah kan hmm. uh, Even kalau kita ambil bukan topik kesatuan mental pun Kalau kita ambil dari segi uh, Apa ni, solat jamak hmm. Kan, solat jamak pada zaman Rasulullah Sebelum adanya kapal terbang, sebelum ada kereta Untuk mencapai dua mahala tu hmm. Berat Kan, berjalan kaki bawah matahari panas Tapi zaman sekarang Untuk capai 90km ataupun dua mahala tu Macam saya balik Kelantan tu dah kira satu dah kira jamak. So adakah nak kata bahawa oh aku tak boleh jamak lah. So sama juga dengan kesihatan mental. Mm -hmm. Bukan bermaksud zaman dulu tak wujud istilah tu. Mm -hmm. So bila zaman sekarang bila ada wujud istilah ni tiba-tiba kita kata oh tak boleh rasa macam ni. Sedangkan apa ni zaman dulu tak wujud pun istilah burnout. Yeah. Ha. Sedangkan Rasulullah ada memesan konsep Hablu minan nas dan hablu Allah kan? di mana kita menjaga hubungan dengan manusia dan pada sama hubungan dengan Allah. Hmm. Kita kena ada kedua-duanya. Tapi kita tak nafikan bahawa kekuatan spiritual itu juga ataupun kekuatan rohani itu juga boleh jadi satu sumber kekuatan. Hmm. Tapi jangan lupa bahawa in the end kita adalah manusia. Dan ya. manusia ada emosi. Dan emosi baik. ada batasan dia. Baik, baik. Bila cakap, saya tertarik bila Tuan katakan bahawa kita manusia, kita ada emosi dan kita ada batasannya. Bagaimana pula dalam pandangan uh, kesihatan mental ini untuk kita asah? Sesuatu contoh tuan ya? tadi tuan mulakan muka lima sangat cantik iaitu ada kekuatan orang boleh angkat 50 km, ah, km, 50 kg. Ada orang yang boleh buat 150 kg. Tetapi kita ada proses yang membolehkan kita daripada 50 kg boleh mengangkat 150 150 bila kita tahu prosesnya pergigih bang kali kita ada trainer dan sebagainya. Kekuatan mental pun saya kira begitu, kekuatan emosi juga begitu. Adakah ada ruang dan peluang untuk mereka yang sedang barangkali sedang menuntut dia rasa burn out dengan tekanan dan sebagainya, ada ruang dan peluang untuk mereka memperbaiki dan memperkukuhkan kekuatan fikiran dan juga emosi. Ha. So dekat sini ada dua ada dua jalan yang kita boleh pilih. Hmm. Saya bagi ada dua pilihan dan tuan tengok mana lagi sesuai. Baik. Yaitu pilihan pertama adalah orang sama dulu-dulu. Ataupun uh, sesetengah orang lama sekarang, dia kata Kau buat je Ataupun kau tahan je eh, Macam tuan kata lah, hidup kena keras, kita kena bertahan Nasihat tu betul Tapi adakah dengan kita buat macam tu Memang kita akan nampak kuat selepas tu Sebab kita men kita menafikan emosi Kita tak bagi ruang kita untuk ada perasaan tersebut uh, Sebab apa? Sebab kita kena kuas, kena kental Tak ada masalah uh, Nasihat tu betul mm -hmm. Tapi akhirnya ...hasilnya nanti adalah apabila emosi yang kita peram tu... ...dia akan keluar dekat tempat lain. Ha, sebab benda kalau kita tekan kan, kita cuba mampatkan dia... ...dia akan mula bocor ke tempat lain. Baik. Dan biasanya mangsa-mangsa bocor ni adalah anak-anak kita. Balik rumah tengking anak, pukul isteri, pukul suami, bergaduh dengan mak ayah. Ha, inilah hasil-hasil daripada emosi telah ditekan daripada tekanan dekat tempat kerja. Ha, so, dalam konteks tu kerja dia nampak ketal betul tak? Tapi yeah. dia keluar melalui benda-benda yang tak berkaitan. Atau ha? ha, pilihan kedua adalah kita mengiktiraf emosi tersebut. Ha, sebab kita manusia, hmm. emosi ni adalah emosi lah. Dia tak ada emosi baik, emosi emosi baik ke tak baik kan. Hmm. Orang selalu ingat macam marah ni emosi yang tak baik, sedih ni emosi yang tak baik, happy ni emosi yang bagus. Sedangkan emosi hanya emosi. Yang membezakan dia baik atau tidak adalah dia punya tahap kekuatan tersebut. Hmm. Ha, sedih boleh kalau kita berhadapan sesuatu sedih tapi ada limitasinya. Marah boleh Dalam agama pun kata boleh marah tapi hmm. dengan limitasinya. Ha, dan Rasulullah siap bagi panduan lagi kalau ada hmm. emosi marah hmm. kita hmm. kena hmm. buat, kalau emosi sedih kena apa, kena buat. Hmm. So menunjukkan bahawa sebenarnya emosi ni lah satu kelebihan yang manusia ada hmm. tapi kadang-kadang kita terlalu beremosi menyebabkan rasional kita hilang. Baik. Ah ha, dekat dekat sini resilient kita kena main peranan supaya dia tak jadi terlalu beremosi. Tapi pada sama dia tak terlalu rasional pula sebab nanti tak ada emosi langsung. So ambil tengah-tengah. Oh setia. Subhanallah, subhanallah. Itulah dia ajaibnya jadi umat manusia kan, umat Islam uh, yang yakin bahawasanya Allah tu Maha Pencipta, Maha memiliki segala-galanya Aa, dan saya teringat bahawasanya banyak lagi tips macam tuan katakanlah Rasulullah sallallahu pesan kalau marah kita berwuduk, kalau tengah berdiri kita duduk dan sebagainya dan perbanyakkan kita dekat dengan al-Quran dan itu yang kita hidangkan di slot As Assalamualaikum dan terutamanya TV Hijrah banyak lagi program kita sediakan untuk kita dekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu taala dan kekuatkan mental kita insya-Allah. Dan tuan aa, mungkin dari segi pandangan ke kesihatan mental sebagai penasihat orang yang arif dalam bidang aa, kesihatan mental kekuatan mental ni tuan kita nak minta pandangan. Bahawasanya hidup hari ini adakah benar bahawasanya kita ini uh, kadang terlalu risau akan masa depan. Jadi menimbulkan rasa uh, cemas, rasa takut. Eh, apa akan jadi kalau saya tak dapat gaji banyak? Eh, apa akan jadi? Jadi kita banyak risau ke masa depan. Dan kita juga ada situasi bahawa kita sangat menyesali apa yang berlaku. Kita ada trauma-trauma masa lampau. Sehingga so, ia menjadikan kita termenung. Banyak kali bawa kereta, nak keluar cepat, kita terlupa, tercicir. Banyak kali situasi tercicir anak. Uh, dan kadang-kadang kita hilang tahap rasional kita Cemburu yang tak bertempat Kita tikam orang yang kita sayangi selama ini dan barangkali kita dah jadi tak munasabah eh, bau sini kita sanggup memfitnah, memburukkan orang dalam social media, mengecam orang. Ini semua adalah sebab-sebab berisau -sebab dan kesal dalam pandangan mental health ataupun kesihatan mental. Bagaimana untuk cara untuk kita salurkan tempat yang betul? Adakah dengan cara gi healing? Adakah ia cukup memenuhi keperluan tersebut atau ada cara lain tuan? Okay. Bila kita tengok sesuatu yang berlaku macam macam tu kan katalah uh, sekarang dia buat macam ni dia begitu dia bila dah dewasa macam ni saya percaya sebenarnya sebab kita punya perkembangan emosi ni yang paling signifikan adalah waktu kita lahir tau lahir hmm. sampai umur 18 tu adalah kita ada lebih kurang 5 ke 6 stage perkembangan emosi berbanding bila kita dewasa kita hanya ada lebih kurang 3 ke 2 stage sahaja baik ha, iaitu 18 hingga 60 tahun sudah so, kata bahawa betapa pentingnya zaman kanak-kanak tersebut dan ada dalam kalangan kita hmm. yang tidak mendapat perkembangan emosi sepenuhnya. Baik. Fizikal cukup, cukup makan, cukup apa ada rumah, ada minuman, ada baju boleh pakai. Tapi keperluan emosi ni tak cukup. Contohnya daripada kecil selalu mengalami apa ni kita panggil pengabaian ataupun penderaan ataupun mungkin ada yang mengalami trauma dan macam-macam yang tuan kata tadi menyebabkan hmm. bila besar dia mula mendewasa dengan luka. Dan ke luka-luka emosi ni lah yang dia bawa. Yang macam saya kata tadi, dia mula keluar secara tempat-tempat lain. Dia marah kawan-kawan, dia bergaduh dengan mak ayah, dia jadi pemarah, jadi cepat cemburu. Emosi jadi bercelaru. Hmm. So, bila kita nak buat pergi aktiviti healing yang macam orang kata, pergi hiking ke. Benda tu bagus, tapi dia hanya sebagai pedadol. Dia tak menyembuhkan pada akar, tapi dia hanya membuatkan kita bertahan sekejap. Hmm. Memang syok kan pergi hiking, pergi tengok alam, cantik. Tapi bila balik, stres masih ada, diri kita masih begitu. Baik. Jadi langkah terbaik kita boleh buat lah sebenarnya untuk kita mendalami luka emosi kita ada ni. Baik. First kita kena sedar dulu bahawa kita ada luka emosi ni bila dah Baik. dewasa, kita ada. Uh, mengaku tu adalah satu peringkat yang paling awal, admitting. Kemudian barulah proses untuk mencari closure. So nak mencari closure ni lah Memerlukan proses penerimaan diri Dan nah, sebenarnya itu. dalam agama kita dah ada Konsep penerimaan ni Cuma iaitu. mungkin penjelasannya tidak saintifik begini Iaitu kita hmm. panggil sebagai konsep redor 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 menerima dengan hati yang tenang Ya begitu Yes. Uh, berdamai dengan masa silam kita tu Baik berdamai dengan masa silam subhanallah Tuan um, apa pandangan uh, tuan Sebagai penasihat kesihatan mental ni uh, Kepada istilah rehat yang cukup Uh, rehat yang cukup ni kadang berbeza tuan. Um kita kadang uh, sangkakan rehat ni kita balik rumah rehat tapi kita ada uh, aktiviti kita iaitu kita dengan menonton social media. Kita rehat tu kita sangka itulah rehat tapi bila kita tengok social media kita tengok orang lain pun stres, orang pun uh, orang bagi tahu harga beras meningkat. Jadi nampak rehat tapi otak stres. Jadi sebenarnya istilah rehat iaitu dengan berkualiti tu macam mana untuk kita jaga kesihatan mental dan emosi tu. Okey. So selalu orang salah faham orang ingat rehat ni pada fizikal saja tau. Macam tuan kata lah balik kerja, duduk rumah atas sofa itulah rehat. Yeah. Tapi kadang-kadang kita lupa untuk rehat secara emosi. Ha, rehat emosi ni maksudnya adalah kita buat sesuatu yang autopilot yang tak memerlukan kita ada satu elemen yang berat. Contohnya eh, hmm. Kita kita nak rehat dekat tempat kerja eh, nak break. So kita keluarkan phone, kita layan video TikTok, kita tengok apa ni baca kat Facebook tapi benda tu still menyebabkan fikiran kita masih busy. Eh ah. ya, kita pun fikir, kita dok bayangkan, kita baca, tengok video, dia akan jadi penat. Fizikal yes ada rehat tapi emosi tak ada peluang untuk rehat. Hmm. Jadi ada satu konsep dalam uh, kesihatan mental kita panggil sebagai mindfulness. Mindfulness, uh, mindfulness ni adalah satu konsep ni dalam Islam ada kita panggil sebagai apa? Uh, tawakkal ni nah kan iaitu kita berhenti sebentar dan kita sedar apa kita tengah buat. Aku tengah rokok, okay, hmm. kemudian baru sambung sujud dan sebagainya. Yeah. So, konsep mindfulness ni kalau definisi terjemahan paling tepat, paling uh, literal kita panggil adalah uh, non-judgmental awareness ata ataupun kesedaran tanpa sebarang judgement kepada segala diri kita dan dalam diri sendiri. So, maksudnya sambil kita drive ataupun sambil kita berehat, cuba ambil masa untuk just be in the moment. Berani daripada masa itu. Contoh kalau kita keluar dengan makan kawan-kawan atau keluar makan dengan anak bini ke dengan suami kan instead of kita main phone instead of kita ni apa kata sambil ni kita just be in the moment makan tu pun setiap texture masuk dalam mulut tu kita rasa dan bila berbual dengan anak just be in the story bila berbual dengan isteri berbual dengan suami semua tu kita berada pada masa tersebut Ha, kita ambil konsep di mana kalau kita solat ada satu istilah yang saya sebut tadi iaitu Ninah kan. Mm -hmm. Ninah ni bukan sekadar berhenti sekejap tapi berhenti sekejap dan sedar apa kita tengah buat. Oh aku sekarang tengah sujud. Oh aku sekarang dekat rakaat ketiga. Okey sekarang masa untuk rukuk. Okey kemudian habis baca kita diam sekejap. Mm. Okey sekarang tengah buat ni dan kita sambung. So Ninah ni adalah satu macam pause. Okay dia macam satu butang berhenti sekejap. Mm. Sedar apa kita tengah buat. Kemudian sambung balik perjalanan kita. Baik. So kita ambil ibrah yang sama daripada Tuan Ninah ni bawa ke dalam hidup kita. Bila waktu bekerja dan kata direhat tentu, rehatlah yang betul-betul rehat. Bukan rehat dengan membizikkan diri kita bagi fikiran sibuk ke arah lain. Hmm. Baik, faham maklum itu Tuan Maknina maksudnya tenang seketika. Saya suka bila Tuan katakan tadi uh, konsep live in the now. Kita beri tumpuan kepada kehidupan kita hari ini sekarang. Betul kerisauan tu ada dalam manusia. rasa kesal tu ada dalam manusia. Tapi kalau kita beri tumpuan, fokus di kepada hari ini, sekarang ini, ketika ini. Apa yang boleh kita lakukan, kita beri tumpuan. Dan bersyukurlah kita menjadi seorang umat Islam. Iaitu kita berpegang kepada doa. berpegang kepada reda Seperti Tuhan katakan tadi. Dan syukur juga di TV Ajijra kita ada program. Waalaikumsalam. Setiap Jumaat, Sabtu dan Ahad, pukul 11.30 malam. Iaitu program yang beri tumpuan kepada healing journey berdasarkan Al-Quran dan juga kehidupan sunnah Rasulullah SAW. Jadi di sinilah kita selalu uh, mengungkit atau uh, apa, menzahirkan rasa ketidakpuas hati kita, rasa luka emosi kita dan sebagainya. Dan kita cari jawapan menerusi Al-Quran dan juga hadis. Program Al-Quran Salam, Jumat Satu Ad, 11.30 malam. Tuan nanti support ya kita tengok juga sekali. Boleh, ya, tuan, boleh. Dalam waktu yang ada ni, sebagai konklusinya, apakah nasihat kepada semua yang menonton, ini tak kira siapa peringkat umur dan sebagainya, apakah Uh, ...waktu terbaik untuk kita beri ruang untuk diri kita... ...berehat dan bertenang... ...supaya kita boleh kawal keadaan mental dan emosi kita. Okay. Sebenarnya... Uh, ...tuhan kita, Allah dah bagi dah masa tersebut. Iaitu waktu kita solat. Hmm, uh, lima kali sehari, Allah bagi kita lebih kurang ke tiga ke empat minit... ...untuk kita berhenti sejenak daripada kesibukan dunia... ...daripada kesibukan dengan keluarga dan sebagainya... ...untuk kita solat. Ha, uh, iaitu solat tu adalah uh, kita bukan setakat self care dah tapi tu adalah full care penjagaan kita punya roh kan. Jadi bila kita betul-betul mengamati waktu solat dengan jadi konsep kot tomat nina, ada kita solat dan kita fokus. Dekat situ ada banyak sangat elemen-elemen penjagaan kesihatan mental yang berlaku ketika kita sedang solat. Ha, uh, tapi malangnya kadang-kadang bila kita solat, Waktu itulah terfikir kan uh, kunci Rumah dah kunci belum Kerja ni belum siap ke Dekat social media orang tengah tengah pasal apa Sekejap lagi nak masuk apa kan mm -hmm. Sebab kita tak Tak take a pause yeah. Jadi nasihat saya adalah Subhanallah. Lepas ini jadikan solat sebagai tempat kita rehat Dan elakkan okay, Pastikan bila kita nak solat tu kita ambil masa Bukannya mm -hmm. okay, waktu solat dah pop Terus pergi solat Tapi hayati Setiap ritual untuk solat tu, itu masuk ke tandas, ambil wudu, air rasa sejuk masuk ke muka, lalu ke muka Dan bila kita solat tu memang ambil masa untuk solat dan habis yeah. solat tu duduk sekejap, hayati masa tersebut Dan percayalah, bila kita dapat menghayati konsep begini pada waktu solat, iaitu waktu yang paling kritikal untuk kita punya roh Percayalah bila waktu situasi yang di luar sana yeah. Contohnya kita ada take five ke Ada lunch break ke lepas kerja Atau mungkin kita tengah drive ke On the way balik tengah jam-jam marah-marah kan yeah. So itu dia akan di Diterjemahkan ke dalam kehidupan sebenar Baik faham Sebab apa amalan kita depan Tuhan kita buat Kita akan dapat dia punya amalan yang sama Dengan situasi yang lain Iaitu macam saya kata tadi, uh, enjoy makan dengan keluarga, be in the moment, berehat, take a break from the world dan untuk keluar sekejap daripada kesibukan sebab percayalah kalau kita berhenti sekejap pun bumi ni tetap akan berpusing Subhan ha, dia tak adanya start berpusing bila kita dan isu lah, tak payah risau lah isu dekat faham. social media dia takkan habis faham tak perlu ada rasa macam tertinggal ke nak kena up to date sebab hmm. isu dia takkan habis Baik, isu tak akan habis. Yang begitu pun adalah perkara pokoknya. Terima kasih Tuan Aiman mengingatkan kita bahawa sini pentingnya bahawa uh, tentang kesihatan mental dan emosi kita. Semoga terus maju jaya, memberikan maklumat dan ilmu, membantu orang ramai. Dan boleh ikuti Tuan Aiman di Aiman Psikologi ya eh, di Facebook, di social media. Dan insyaAllah ada rezeki rumah kita jumpa lagi. Sampai mana uh, kita juga faham bahawa, um, selalu kita pesan uh, baga bagaimana Tuan Aiman kata kalau solat kita tergesa-gesa, begitulah juga kita tergesa-gesa dalam kehidupan kita. Kalau kita kalut, uh, kita juga kalut dalam kehidupan kita jadi perbaikilah kualiti solat kita insyaallah kualiti kehidupan kita akan terjamin mudah-mudahan Allah bantu kita dan teruskan berdoa tuan imam adres kita rumah kita jumpa lagi buat para penonton kita berlihat seketika kembali lagi lepas ini insyaallah